Mahkamah Rayuan di sini sebentar tadi menetapkan keputusan rayuan bekas Perdana Menteri, Dato' Seri Najib Tun Razak untuk mengetepikan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta kes dana syarikat SRC International berjumlah RM42 juta dijalankan secara dalam talian melalui aplikasi Zoom esok. Hakim Dato' Abdul Karim Abdul Rahman yang mengetuai panel 3 hakim memutuskan demikian melalui prosiding dalam aplikasi Zoom hari ini selepas pihak-pihak bersetuju untuk keputusan itu diputuskan melalui aplikasi tersebut. Ini bermakna pihak-pihak termasuk Najib selaku perayu tidak perlu hadir secara fizikal ke Mahkamah Rayuan esok.